Bangkai. Yes. Duduk di sebelah bangkai yang handsome ni. Sebelum apa saya nak test dululah ayat keramat daripada seorang Shaheizy Sam ni. Okay. Yang dikenali ramai. Kalau betul RM50. Oh. Apa ayatnya yang paling famous tu? Kalau kita tengok pada trend TikTok sekarang lah Yes. What's mean you sorry? Oh, you want to sorry me? No. You terrorist. Apa benda tak ingat lah. Berpuluh tahun belas tahun lah. Masa tu tahun 2012 lah kot. Kita borak dulu baru kamu. Yes. Tapi bang, serius bang, saya daripada kecil saya tahu cerita tu waktu saya kecil. So saya nak tahu maksud sebenar what you sorry. Aku paling pantang sekali bila orang cakap saya tengok daripada kecil buat kita rasa tua tau. Tapi hakikatnya memang tua. Masa kita cakap lah saya tengok masa zaman kita muda dulu. Okay. Zaman kita muda. Zaman kita muda dulu. Papa, sorry lah. What's mean you sorry? Now you want to sorry me? No. Why? Because this time banana already fruit 2 times. You think this heart is a plastic easily to recovery? It's a hurt, Mama. Heart is a hurt. Heart a hurt. You a terrorist. You a terrorist. Be terrorist. Scram you. What a smelly spender. Spender? Yes. Okay, maksud dia sebenarnya dalam drama atau filem tu dia ni memang masalah dengan English. So dalam first punya cerita tu diorang duk sebut what's mean you sorry kan, banana fruit tu time lah apalah. Jadi bila dia bawa part 2, part 3, part 4 benda tu kita carry kan. So basically benda yang sama juga. Dia nak minta maaf and then dia ni macam kau dah bawa pisang berbuah berkali-kali dah ni. Kau nak minta maaf lah dengan aku lagi kan. Dia translate dalam English. Kita direct translation, tak ada masalah. The first time ayat tu keluar dia scripted ke dia spontaneous? Sendiri. Semua yang Melayu tukar kepada English tu ataupun English direct translation tu semua sendiri daripada otak Shaheizy Sam sendiri. Alhamdulillah ada dengan kawan-kawan keliling. Dahsyat dia. Tapi apa pun bang, selamat hari raya lah kita nak ucapkan. Maaf lahir batin. Ini ada jamuan sikit bang. Kalau nak buat rasa-rasa minum-minum mari kita minum dulu. Kita bismillahirrahmanirrahim. Sedap siapa buat air ni. Okay, kita cakap pasal raya dulu. Macam mana raya tahun ni bang? Okay. Alhamdulillah raya sangat-sangat best. Meniaga masa bulan puasa pun. Meniaga? Saya meniaga baju Melayu. Saya pakai ni. Yalah, orang pakai ni pun. Kat sini ni baju Melayu. Baju Melayu tu Jozike nama dia. Meniaga alhamdulillah rezeki Allah kan dia bagi, memang dia bagi ya. Alhamdulillah permudahkan. Raya pun best. Balik kampung Melaka. Oh, kampung Melaka. Kampung sebenarnya maknya Johor. Saya seorang lahir Selangor tapi pasal apa orang kata mak lahir kat Johor ni ada tanah pula kat Melaka. Buat rumah kat Melaka. So menetap di Melaka. Melaka tu dah sah. Kita pula Melaka kat mana bang? Melaka di Pokok Mangga. Di Melaka Tengah. Melaka Tengah. Di tengah-tengah Melaka. Dekat dengan Cheng. Dia Cheng tu belah kanan sikit ada pondok telefon yang biasa kalau kucing kalau melintas tak tengok kiri kanan. Itu kereta. Selalu kejadian kat situ. Tapi bang, sebelum ni nampak macam semangat sikit balan. Ini hari pakai baju 7 zikir ni. Semangat tu. Kalau baju Melayu kita mesti mau nampak handsome. Tak ada sudut yang tak handsome pun saya tengok abang. Tak ada. Tengoklah macam mana pun tutup mata pun nampak handsome je. Try. Nampak. Handsome sangat ni. Kita jual dik. So perkembangan Shaheizy Sam raya ni apa yang datang ni sebenarnya? Tahun ni Sam lebih fokus kepada promo-promo filem yang bakal keluar tak lama lagi. Filem apa dia ni berlakon? Polis Evo 3. Sekarang ni merata diorang punya promo. Dah sampai ke 3. Iya, dah 3 dah. Yang satu macam mana? Bukan yang satu apa tu laku. Yang 2 laku. Yang 3 ni insya-Allah kalau dengan bantuan anda yang menonton ni insya-Allah laku. Kita buat nombor 4 pula. InsyaAllah selagi laku. Polis Evo 1 Terengganu punya series lah orang cakap. Polis Evo 2 teroris. Yes. Polis Evo 3 ni apa kelainan dia? Polis Evo 3 ni kelainan dia korang akan nampak sisi apa ni Inspector Kai ni, Abang Kai ni yang dia tak pernah tunjukkan. Dia dah selesa dah dengan Inspector Sunny. Dia dah kenal dah lama, dah bertahun, dah tinggal bersama, jadi partner. Jadi dia dah tak ada rahsia dah tentang diri dia. Jadi kalau korang nak tengok Inspector Kai tak pernah ada sense of humour. Tiba-tiba dia ada sense of humour. Bila nak pergi? Pencen nanti tobat apa? Pasal dia dah selesa dah. Kan? Itu perubahan pada watak. Jadi Itu antara benda yang mungkin orang tak dapat tengok daripada Polis Evo 1, Polis Evo 2 dia ada kat Polis Evo 3. Sam suka part 1 pasal dia character introduction. Orang nak kenalkan karakter, orang nak tahu Inspector Sunny ni dia kelakar apa semua, jadi dia very colourful. Wow. Nombor 2 dia dah dark. Dia lebih kepada aksi. Pum sana, pum sini, meletup sana, meletup sini. Jadi dia lebih kasar. Yang ketiga ni, dia balance in between. Dia ada colours daripada part 1. Dia ada this action macam part 2. Jadi dia punya gabungan ni, ya, masuk gabungan dia, kain cantik, apa semua cantik. Dia jadi siap ngam. Villain dia orang baru. Okay. Tapi dalam cerita tu dia orang baru lah. Tapi dia ni pelakon yang lama. Wow. Hebat orang dia. Pelakon-pelakon yang keliling ni semua, yang polis-polis baru ni semua pun cenggini. Pun pelakon juga. Jadi cenggini. Sikit cenggini. Kalau dia orang sikit, kalau Shaheizy Sam macam gini. Cenggini. Macam gini. So Sam rasa, kalau nak tanya Sam 1, 2, 3, Sam rasa favourite sekarang ni, sorry director 1, 2 favourite sekarang 3 kot. Dari segi lakonan, mana paling susah? Susah. Kalau ingat balik tu dia susah. Nampak? Ingat balik. Cakap pasal ingat balik. Waktu kecil seorang Shaheizy Sam ni, dia orang cakap kanak-kanak yang macam mana? Degil ke? Buas ke? Okay, terus terang cakap kalau korang nak tengok macam mana kanak-kanak Shaheizy Sam dulu, korang tengok anak Sam nombor 2, Sarima Sam Hazy, perempuan tu, itulah Sam. How much? How much? So much? Ayah you. Dalam dunia sendiri, tak banyak bercakap, buat hal dia je. So ramai orang saudara mara yang jumpa Sam sekarang ataupun masa Sam meletup keluar filem apa semua tu, dia orang jumpa Sam macam, aku tak sangka kau ni, bila datang rumah kau senyap, kau lari masuk bilik, tak jumpa orang, tapi tiba-tiba kau keterbabur. Orang datang rumah, Sam masuk bilik, Sam tak bergaul. Itulah Sam dulu-dulu. Sejak bila mula bergaul? Sejak dah start nak berlakon, sejak dah keluar filem, banyak nasihat daripada kawan-kawan, cakap ini adalah part of your work. So from there, Sam selesakan diri sampailah Sam boleh bercakap sekarang macam ni. Pemalu ke macam mana? Sam terus terang cakap dulu, yes, Sam pemalu. Kadang-kadang zaman sekolah dulu suka kat perempuan, nak tegur macam, Allah macam mana ni, tak apalah, ada jodoh, ada jodoh, tak apa. Cubalah untuk bergaul dengan orang, ber-PR dengan orang. Alhamdulillah boleh. Sam lebih selesa berkurung dalam rumah berbanding keluar sebenarnya sampai hari ini. Ini pun fikir 18 kali nak datang sini minum dengan awak ni. Awak ingat senang-senang saya nak datang minum dengan awak. Awak tu siapa? Tapi saya dah keluar modal ni. Gurau je. Sam gurau. Okay, Sam ni perangai dia, kalau dia start bergurau, dia expect orang faham dia ni bergurau. Tapi kadang-kadang kita bergurau tu yang kadang-kadang orang macam, kau ni bergurau ke? Kau ni serius? Ya, Sam kuat bergurau. Sangat pelik. Membesar di mana dulu? Ulu Kelang. So Sam sekolah semua dekat di Taman Melawati. Memang membesar kat situ. Sekolah SMK Melawati. Ya. Wow. Ya. Ramai sekolah situ artis-artis. Sebab yang saya dah interview sebelum ni, Shaheizy Sam. Sekolah situ. Lepas tu Shaheizy Sam. Habis betul, tiga-tiga tu memang saya pernah nampak diorang kat sekolah. Sekolah rendah. Sama. Sekolah Taman Melawati juga. Dia terus transfer ke sekolah yang sama. Daripada sekolah rendah Taman Melawati, dia terus pergi ke sekolah menengah Taman Melawati. Tadi Sam cakap Sam seorang yang pemalu apa semua. Tapi dekat zaman sekolah dulu, ada tak cuba-cuba nak masuk bidang seni ni ke memang? Ada. Dah start ikut kakak pergi berlakon apa semua. Jadi kita rasa macam, kita suka benda ni, kita boleh buat ni, kita tahu kita boleh buat. So dekat sekolah masa tu form 2 tak silap, ada talent time, menyanyi ke drama ke apa. Sam buat teater, buat grup, masuk. Cubalah teka siapa pelakon lelaki terbaik. Sekolah tu yang saya kenal seorang je lah, Shaheizy Sam. Dapat menang pelakon lelaki terbaik. Tapi menang, alhamdulillah. So daripada situ realise macam, aku rasa aku boleh jadi pelakon ni. Dan Sam juga pernah masuk talent time kat tahun yang seterusnya atau sebelumnya, main gitar. Tanyalah siapa menang. Nak tanya betul lah tu. Betul lah tu. Sam menang dapat best performance habis kurang macam tu. Tapi kita orang 3 orang, bukan Sam seorang, ada 3 orang main gitar. Lah ingat lagi lagu tu, lagu Metallica. Dia main Metallica lah. Apa tu lagu slow tu? Nothing Else Matters. So close no matter how far, couldn't be much more from the heart. Best performance Sam yang menang lah dalam talent time tu. Boleh percaya ke ni? Budak-budak SSMK Melawati, tolong check balik tahun dia apa semua. Nampak muka bongkak. Dia ni bukan betul ni tau. Tengah bongkak ni. Astaghfirullahaladzim. Habis je sekolah, Sam memang pengangguran. Sam banyak pergi. Sam dulu ada grup dia nama MOB. Dia hip hop, rap, R&B. Tahu saya tu pakai singlet putih tu. Oh, masa tu rasa badan memang dah ngam tu. Wah, padahal entah apa. Paling handsome lah tu. Sam ada group. Sam ada group. So basically masa habis sekolah tu Sam tengah gila nak menyanyi. Sam sebenarnya daripada kecil Sam memang nombor satu cita-cita nak jadi penyanyi, bukan pelakon. So Sam banyak habiskan masa dengan grup. Masa tu kalau kenal Said Hussein, dia pernah masuk join Rafiq Syariab. Sekarang ni dia ada buat filem, dia direct filem apa semua. Dengan dia, dengan satu rakan daripada Sabah. So kita orang buat grup. Wah. So grup kita orang ni memang hip hop blood. Hip hop, yes. Hidup ini kabar dirimu hanya suka, tetapi di sebalik diriku menanam hati, tidak basah, tidur, tidak lena. Semoga aku ditempatkan di sisimu, doa ditempatkan di hatiku. Itu dia, saya study sebenarnya pasal Sam ni. Dan saya boleh katakan seorang Shaheizy Sam ni merupakan yang daripada number one pada waktu tu. Gini tak faham. Yang daripada number one. Wow. Okay, kita pun dah tahu dah Shaheizy Sam ni yang daripada number one. Boleh tak belanja orang cakap apa, bait-bait lirik pada waktu tu yang Sam pernah terjemahkan pada peminat? Ada satu music ni, satu lagu ni yang kita orang dah habis record, kita orang dah master apa semua, tapi cuma kita orang tak sempat release dia pada tahun 2001 tak silap. Ini eksklusif. Ini eksklusif tuan-tuan. Apa tajuk dia lah, tak ingat tajuk dia, tapi dia rap yang nyanyi chorusnya kakak Sam, Zizie. Pelukamu karimahku, benarkah kau ingin tahu apa yang ku tempuh setelah bertahun masa berlalu? Dia rap, tetapi rap dia ada melodi. Itu kita orang punya apa. Tapi zaman dulu tu tak ada rap macam gini. Tapi sekarang ni kita nampak ramai dah rap-rap bermelodi ni. Tapi yang influence Sam untuk ke arah nyanyian ni, Memang daripada kecil suka menyanyi. Memang hobi sendiri tu. Hobi menyanyi. Masa kecil tu memang hobi menyanyi. Okey lah ketiga itu. So memang nak betul-betul jadi penyanyi. Masa tu pula, masa umur 6 tahun ada pula satu grup ni. Semua orang tahu kot kalau masa Bye Bye Sam. Oh ibu, kau disiram bayu pagi. So lagu ni meletup time tu. Masa tu Sam kecil lagi. Penyanyi dia pula masa tu kecil. Mamat masa tu mau apa memang kecil lah. So kita lagi membuat semangat macam dia boleh jadi penyanyi, kenapa aku tak boleh nyanyi? Nak jadi penyanyi. Mamat, disebabkan mamat habis macam gini jadi dia je. Ya. Tapi kenapa rap? Kenapa rap? Zaman yo. Come on. Hell yeah. Masa tu dia tengah gila-gila hip hop. Hip hop tengah naik masa tu. Masa tu Pak Eh semua kan. So semua masa tu memang jalan pun naik macam yo, what up man? What's happening yo? Tak macam Melayu kan? Tak macam Melayu. Dress up waktu tu? Gila. Kena pakai stoking tinggi, seluar pendek, stoking tinggi, rambut braids. Saya pernah. Tocang panjang, banyak-banyak. Panjang. Seluar je ni macam pinggang 29 pakai 38. Selamba je. Selamba. Seluar terbalik. Tak ada hal lah. Seluar terbalik? Tak ada hal. Jauh beza dia yang dulu dan dia yang sekarang ni. Macam tu lah. Macam tu lah. Jangan fikirkan lah, nanti pening badan. Okay, sambil-sambil menjamu selera ni lah kan, Abang Sam kan, nak tanyalah, siapakah individu yang mendorong kamu ke bidang lakonan? Kalau kakak Zizie pergi syuting, kena ada orang teman dia. So kalau tak mami Sam dan teman Sam teman saja. Ada gaji lah. Malah tahu. Tak ada orang buat kerja free. Betul-betul. So bila teman-teman dia, kadang-kadang bila orang nak cari ekstra ke, nak cari budak-budak punya watak ke apa, adik berlakon tak? Bolehlah try adik. Ambil situ silap orang tu nak try adik dia. Meletup adik dia. Pasal rupanya adik dia ni lagi power daripada kakak dia ni. Kakak dia ni tak ada apa. Zizie kalau dengar ni, dia angguk dia betul. Ya, dia mesti angguk je ni. Okey, gurau. So bila buat tu, alhamdulillah dia beranak. Kawan-kawan yang dengar cerita panggil. So actually zaman sekolah lagi Sam dah berlakon. Kepada cikgu-cikgu yang nampak macam Sam tak pergi sekolah 10 hari, 15 hari, kadang-kadang bukan sakit dia pergi berlakon. Tapi cikgu tahu tak Sam tak datang sekolah sebab pergi berlakon? Tak. Cikgu ingat demam. Demam panas, gatal-gatal badan. Tapi alhamdulillah berbaloi sekarang cikgu. Dan kenapa baru sekarang Sam bagi tahu sebab ini kan hari raya. Kita minta maaf lah kat cikgu-cikgu. Minta maaf cikgu ya kerana menipu. So first watak abang. Watak Sam ketika itu tak silap Sam filem sama tak serupa, jadi adik kepada kakak Sam ni, Zizie. Jadi adik betul. Pula tu dalam cerita pun betul. Budak lagi dalam tu tapi dia jenis yang macam nak kacau awek. Dia nak jambul. So daripada situ dia ada lagi first sebelum tu, masa umur Sam 12 tahun tak silap, filem Kekasih Awal dan Akhir. Wow. Filem Kekasih Awal dan Akhir tu, tapi Sam tak nampak sangat pasal dia filem dia scene tu masa tu dekat dalam panggung wayang. So tinggi kursi panggung wayang tu tinggi, depan ada orang, dia budak kecil, dia kat sebelah kat belakang tu je, macam tak nampak tapi nampak ada orang bagi tisu je dekat hero masa tu. Time tu tak ada dialog. Tak ada dialog masa tu. Yang sama tak serupa tu ada dialog. Hebat anak muda ini hebat. Okay. Kadang zaman sekarang ni bila orang viral, orang akan cakap, oh dia ni famous sebab viral lah itu. Aha. Macam dulu Sam, apa yang buatkan Sam ni dikenali ramai? Apa yang boleh jadikan Sam viral ketika dulu? Kalau dulu tu ada kuasa viral lah. Sam boleh cakap kalau dulu ada kuasa viral, Sam akan start viral betul-betul orang kenal masa cerita Pak Eh kot. Pasal zaman drama ni, masa tu umur Sam dah form 3. Ada satu drama lakonan Sam, Bel Ngasri, Uncle Harun Hashim. Ramailah pelakon best-best dalam tu. Tolonglah Joy, janganlah kacau cikgu Syahrin lagi. Yang kau dengki kenapa? Kata aku dengki. Walaupun tak ada social media, tak ada kuasa viral, tetapi ketika tu Sam rasa Sam memang orang viral. Even masa keluar cerita tu hari Sabtu malam, hari Isnin pergi sekolah. Ketika perhimpunan hari Isnin tu, ada satu ustaz ke apa entah datang bagi ceramah sejak time perhimpunan tu. Ustaz tu bercakap pasal cerita Pak Eh Sabtu itu hari. Maksudnya 2 hari lepas. Siapa tengok cerita Pak Eh? Tengok budak tu ni dia bagi ceramah. So budak-budak semua macam pandang macam bukan tengok, aku kenal, aku tengah tengok dia ni. Macam tu. Budak Pak itu ada sekolah situ. Elok budaknya. Dah besar lagi elok. Handsome budaknya. Budak-budak nah, jangan ambil hati. Kalau saya cakap abang viral sebenarnya sebab Adnan Sempit. Saya setuju. Sebab saya mula mengenali Shaheizy Sam tu daripada Adnan Sempit tu sendiri. What you sorry. Banana already two time. Okay. Adnan Sempit satu fenomena. Tu Sam cakap mungkin rezeki Sam ni Allah bagi. Engkau dulu tak ada kerja, engkau dulu menganggur, tapi kalau aku nak bagi engkau rezeki, aku boleh bagi bila-bila masa je. Ketika Sam berlakon, Sam tak ada expect orang tak kenal dia ni siapa, apa semua. Bila Sam masuk bidang filem saja, industri perfilman ni, semua collection filem daripada nak dapat 1 juta susah, 2 juta susah, dia terus dah naik sampai 4, 5 juta, 8 juta, 10 juta. Bukan kerja Sam. Sam nak bagi tu ni bukan pasal kerja Sam, pasal rezeki Allah bagi. Sedangkan masa Sam pernah 2 producer masa sebelum Sam berlakon filem pernah cakap kat Sam, awak ni berlakon okey, bagus, tapi awak tak boleh jadi hero filem. Banyak producer cakap macam tu. Ya. Betul. Tak kisahlah kau pendek ke, kau tak handsome ke, engkau akan jadi. Usaha je lah. Engkau ikhlas je lah buat kerja tu. Alhamdulillah. Sekarang kalau nak buat filem, hero pertama yang terdetik dalam fikiran para produser ni adalah Shaheizy Sam. Alhamdulillah. Amin. Okay Sam, ingat tak ayat ni? Terima kasih Dato' Siti kerana tarik diri dalam competition ni. Terima kasih. Sam berterima kasih dekat Dato' Siti sebab tak masuk and Sam menang pada waktu tu. Yang paling popular tau tahun tu. Okay, macam Sam cakap lah, kita berlakon ni dah lama tapi kita tak pernah rasa diri kita popular. Kita tak pernah rasa diri kita ni ada peminat. Kita tak pernah rasa benda tu. Tapi kita selalu pergi ke event, tengok orang ni naik, ambil award, paling popular. Terdetik kat hati tu. Bestnya kalau aku dapat naik ke atas tu. Dapat. Tiba-tiba. Dapatnya. Expect tak waktu tu? Tak expect langsung. Mak cakap. Dapat masa tu. Tapi Sam cuma cakap yang masa tu. Pasal Sam rasa macam masa tu. Rasa macam ya Allah, aku ni ada ke peminat? Macam mana aku boleh dapat? Tak adalah apa semua. Salah satu sebabnya juga bila Sam dapat tu, Sam rasa macam oh mungkin pasal Dato' Siti tak ada kot ketika. Pasal dia berapa tiap-tiap tahun kan dia kan. Tiba-tiba tahun tu dia tarik diri kan. Ya. Lepas tu Sam dapat. Tok T sampai ke hari ni rasa macam thank you. Okay, macam mana seorang anak Timbalan Ketua Polis Selangor nak jadi artis? Masa kecil-kecil arwah bapak memang tak boleh ni. Masa kakak Zizie dulu nak jadi pelakon pun arwah bapak kata macam kenapa? Tak payah. Garam dia memang tak nak. So masa kecil kalau tanya zaman sekolah dulu, Sam cita-cita kamu nak jadi apa? Saya nak jadi pegawai polis. Iya. So kalau let's say lah arwah bapak ada lagi hari ni, rasa mungkin Sam tak jadi pelakon kot. Jadi polis. Kalau tak jadi polis, dia jadi bomber. Tapi yang uniform lah. Yelah orang-orang dulu-dulu. Apa tu? Pelakon? Penyanyi? Faham tak? Dia tak ada lah. Dia maksudnya kan kau pergi gomen, kau pergi kerja gomen. Masuk gomen. Orang dulu gomen nombor satu. Gomen. Okay, ada tak peristiwa yang merisaukan keluarga waktu ayah sedang bertugas dulu? Botak Chin kot. Kes botak Chin. Ah, so arwah ayah handle. Rasanya lah tak silap Sam. Waktu tu memang tak balik rumah ha. Dia bersara tahun 89. Dah lama lah. Dan masa tu Sam umur 6 tahun eh. Oh 6 tahun dia dah bersara. 6 tahun dia dah bersara dah. Dia kalau ada lagi sekarang umur dia dah 80 lebih rasanya. 80 dekat 90 rasa. Daripada segi SOP, daripada segi orang cakap pantang larang seorang polis ni dah tahu lah. Memang familiar sangat ke macam mana? Familiar sangat. So disiplin diorang nombor satu. Oh, disiplin seorang polis. Disiplin seorang polis memang nombor satu. Ini tak boleh, itu tak boleh, makan tak boleh bercakap, makan tangan satu tak boleh atas meja, tak boleh makan sambil kadang-kadang orang kan makan tangan kiri macam ni lah, macam gini lah tak boleh, kena makan. Kunyah tak boleh buka mulut, tak boleh. Tak boleh banyak benda. So dia ni memang very strict, very I'd say systematic ah. Watak Sam dalam Polis Evo, dia punya portray tu ayah Sam sendiri, arwah ayah. Oh tak, kalau arwah ayah ada mungkin dia jumpa Sam, dia akan tabik Sam lah. Sebab apa sebab? Sebab ialah satu, sebab Inspector Kai lagi handsome daripada dia. Alright. Inspector Kai lari dalam api. Kita tak tahu dia lari dalam api ke tidak, arwah dulu tak tahu. Tapi Inspector Kai berlari dalam api, terjun bangunan, masuk lumpur, tangkap ni tangkap itu. Rafael masuk Rafael. Ya. Itu stuntman kan, bukan Inspector Kai kan. Tapi watak yang stuntman bawa tu tetap Inspector Kai. Jadi Inspector Kai yang betul, bukan yang stuntman tu yang ini. Buatlah macam mana stunt pun okey, Inspector Kai okey. Pasal stuntman yang akan buat. Okey lah, kita dah borak panjang ni kan. Belum panjang. Azan tak masuk lagi. Azan apa? Boleh lagi. Okey dah. Satu nasihat yang Sam terima daripada seseorang dan sehingga ke hari ni yang Sam praktikkan. Korang tak boleh dapat respect daripada orang sebelum korang bagi respect kat orang tu. Mak Sam ke arwah bapak tak ingat lah. Tapi Sam daripada kecil Sam pegang benda ni, dan Sam percaya benda tu adalah betul. So start respecting people, then you will earn that respect. Bila kita hormat orang, orang akan hormat kita. Translate bahasa Cina pula. Orang mesti kong kotong lah. Mau membayar. Jadi kita hormat orang supaya orang hormat kita. So itu nasihat yang Sam terima. Ini nasihat yang Sam nak bagi kat orang supaya diorang mungkin boleh berjaya macam Sam satu hari nanti. Nombor satu, Melayu ni tak pernah lupa daripada adab sopan santun kita. Walaupun kita di lebih banyak masa dalam social media ataupun dunia yang olok-olok ni, terapkanlah sopan santun ni. Pasal apa? Satu hari nanti kita akan bersyukur yang ya Allah, aku syukur sangat pasal aku terapkan sopan santun budi bahasa ni sampai ke hari ni walaupun di dalam social media. Percayalah, korang akan bersyukur. So teruskan beradab dengan apa kan. Rezeki korang akan datang lagi besar daripada korang sangka lah. InsyaAllah. Pernah fikir apa yang akan datang. Allah dah susun dah semua tu. Percaya je. So kita dah pun habis menjamu selera di sini. Belum, saya tak habis lagi. Saya tak habis lagi. Jadi kau makan dia ni lah. Ya betul. Tapi teruskan. Okay, so terima kasihlah kepada Sam yang dah bagi baju yang handsome ni, sampin, butang baju Melayu apa semua ni. Thank you so much. No problem. And Sam ada apa-apa kata-kata untuk mereka? Pertama sekali Sam nak ucapkan terima kasih kerana sudi menonton. Dan nombor dua, minta maaf kalau Sam bergurau kasar ke. Banyak bergurau kadang poyo-poyo dia ni, dia bergurau je. Nombor tiganya, korang ni bulan 5 ni korang pergi ke panggung wayang tengok Polis Evo 3. Korang tak akan kecewa. Serius.